difahamkan projek pembinaan Pusat Pemulihan Jagaan dan Rawatan CCRC dan Klinik Penyembuhan dan Penjagaan CNC di Jalan Puncak Borneo Kuching sejak Jun 2018 kini telah siap 83%. Dan untuk maklumat lanjut, terus saja bersama dengan Bu Mawin di RTM Kuching. Bu Mah. Baik, terima kasih Rewin di Angkasa Puri. Kelewatan projek pembinaan Pusat Pemulihan Jagaan dan Rawatan CCRC dan Klinik Penyembuhan dan Penjagaan CNC di Jalan Puncak Borneo sejak Jun 2018 dijangka siap April depan. Ketua Pengarah Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK, Datuk Seri Zulkifli Abdullah memberitahu projek yang bermula pada 2015 itu kini siap 83%, bagaimanapun mengalami kelewatan 7% ekoran isu kontraktor yang ditamatkan kontrak. Diperjelaskan kontraktor baharu yang mengambil alih projek telah melakukan baki kerja pembinaan sejak Oktober 2018 dan berjalan mengikut jadual yang ditetapkan. Dalam masa sama, AADK merancang untuk membina sebuah lagi fasiliti yang tertumpu di utara Sarawak selain menaik taraf 5 pusat khidmat pulih dan prihatin CCAC di seluruh negeri ini. Kalau ada tapak yang sesuai, so kita akan berbincang juga dengan kerajaan negeri untuk cuba membangunkan lagi satu lagi. Kita perlu ada satu kawasan lagi lah. Jadi sementara waktu ni, sementara kita mendapat tanah yang sesuai ataupun mengenal pasti tanah yang sesuai, kita ada pusat perkhidmatan CCSC di 5 kawasan di dalam Sarawak ini yang kita nak naik tarafkan lah. Dalam pada itu, Datuk Seri Zulkifli menambah AADK juga terus mempergiat usaha memerangi dadah dengan menumpukan operasi pencegahan juga penguatkuasaan di kawasan-kawasan berisiko tinggi di Sarawak. Beliau berkata demikian selepas membuat lawatan ke tapak projek pembinaan CCRC dan CNC di Jalan Puncak Borneo. Dengan siapnya pusat CCRC dan CNC Kuching di Jalan Puncak Borneo yang bernilai RM25.8 juta itu kelak, dijangka dapat menampung 250 penghuni untuk menerima rawatan. Di Kuching, seorang lelaki berusia 45 tahun melecur pada tangan dan kaki susulan kebocoran gas di sebuah kedai pagi tadi. Kebocoran tersebut telah menyebabkan letupan yang mengakibatkan kecederaan pada mangsa. Pusat Gerakan Operasi Bomba Negeri menerusi kenyataan mengesahkan kejadian itu berlaku di sebuah kedai di Taman Sung Hong, Jalan Tun Razak, Kuching. Pihak bomba menerima panggilan kecemasan pada pukul 11.32 pagi dan menggerakkan 18 anggota dari Balai Bomba Penyelamat BBP Tabuan Jaya dan BBP Padungan ke lokasi kejadian. Setibanya di lokasi, mereka mengesahkan berlaku kebocoran pada tong gas. Letupan itu tidak melibatkan sebarang kemusnahan terhadap struktur. Mangsa dihantar ke hospital untuk rawatan lanjut. Mahkamah Seksyen Kuching menetapkan 3 Mac depan bagi sambungan perbicaraan kes buli yang melibatkan 10 pelajar sekolah menengah SM Sains Kuching. Sebutan kes kesemuan 10 suspek dibacakan di 3 kamar Mahkamah Seksyen berbeza di Mahkamah-Mahkamah Kuching di bawah Seksyen 323 dan 34 Kanun Keseksaan kerana sengaja menyebabkan kecederaan terhadap mangsa. Kesemua suspek diiringi ibu bapa dan penjaga masing-masing sepanjang sidang berlangsung dibenarkan ikat jamin RM2,000 hingga RM5,000 seorang. Dalam kejadian 11 Januari lalu, 3 pelajar tingkatan 1 SM Sains dipercayai dibuli oleh sekumpulan pelajar senior sekolah tersebut. Kejadian yang dipercayai berlaku antara pukul 1 hingga 3 pagi itu menyebabkan ketiga-tiga mangsa mengalami lebam di seluruh anggota badan. Susulan itu, ibu bapa mangsa terus membuat laporan polis secara berasingan sejurus diberitahu mengenai perkara tersebut oleh mangsa sendiri pada hari berikutnya. Pembicaraan bagi kes Petroleum Nasional Berhad Petronas yang memohon semakan kehakiman untuk membatalkan notis penilaian cukai jualan negeri SST berlangsung di Mahkamah Tinggi Kuching hari ini. Sesi kali ini menarik perhatian semua pihak termasuk wakil-wakil rakyat daripada Pakatan Harapan PH yang turut hadir dalam pendengaran tersebut.
Tuntutan SST Kerajaan Negeri membabitkan kira-kira RM1.3 bilion. Namun butir-butir perbicaraan tidak didedahkan berikutan kes masih berlangsung sehingga Rabu ini. Pada 10 Disember tahun lepas, Mahkamah Tinggi memberi kebenaran kepada syarikat minyak nasional itu untuk memohon semakan kehakiman bagi membatalkan notis penilaian tersebut. Mahkamah Tinggi dalam hal ini juga memberi kebenaran kepada Petronas untuk memohon semakan kehakiman bagi mengisytiharkan seksyen tertentu dalam Ordinan Cukai Jualan Negeri Sarawak sebagai ultra-vires kepada Perlembagaan Persekutuan. Sekian perkembangan berita wilayah dari Sarawak. Kita kembali bersama Redwin di Angkasa Puri. Silakan Redwin. Baik, terima kasih Buma untuk laporan dari RTM Sarawak itu tadi.